Assalamualaikum kawan-kawan. Jom, terima kasih siapa yang mengikuti saya. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Saya doakan kawan-kawan semoga berada selalu dalam rahmat dan kasih sayang Allah. Okey kawan-kawan, kali ni saya nak sambung saya punya pipe ni. Sementara nak tunggu saya punya sistem pipe yang gunakan air hujan tu siap. Saya cover pokok-pokok saya dengan air pipe daripada sumber bil lah, SCJ. Tapi memang sakit lah. Pasal apa? Bila melibatkan bil air, SCJ dia punya bil tinggi. Jadi saya sebaik-baiknya saya kalau dapat usaha, saya gunakan usaha secara bil gunakan sumber air daripada air hujan, air daripada bumbung saya. Okey, siapa yang teman saya coming? Dia nak sambung lagi lah. So, sementara nak projek depan tu, sebab apa saya lihat pokok-pokok saya tak berapa naik sangat, sebab pertama sekali kerana dia punya air tak cukup. Sebab tu pokok saya tak besar. Pokok saya dia tak macam pokok orang lain lah. Gemuk ya, sihat. Ni dia punya klip tak cukup kawan. Kita alat kena ada lah. Tak perlu nak mahal. Pergi beli kat DIY dah okey lah kawan. Cuma ni kalau kuat sangat dapat. Saya just balik. Jangan terlampau ketat lah. Ketat sangat dia boleh pecah. Okey, agak-agak. Terus saya nak keluarkan dia balik. Ni